Yumi, keluar Yumi. Naik, naik Yumi, naik. Ilin, sana. Depan Ilin. Sangat ke nak lepas. Lambatlah. Wow. Balik. Susah dia lari macam. Lain dia biar je orang ambil bola. Itu senang macam tu je lah. Orang lain jag, dia tak jag. Ni ke handphone ni? Tak.
Macet kat tukar, macet kat tukar. Bos dekat pun. Tu. Naik center, naik center. Apa sebab kopo sini ku? Ila ka ilawa. Penat orang bawa dah. Lock sikit, lock. Betul kat tangan kita. Ya, ya, sebab tadi dia tak bagi 4 poin kat kita, tapi dia bagi poin kat dia. Minta bola belakang oi awa. La ilaha illallah. Yumi, Yumi. Hari aku nak main, aku tak nak warma, saya siap. Kau duduk di situ. Baik bangatlah. Ruang depan.
kan? Kau tahu tak? Apa nama kau ni? Soila. No, Soila. Bet, keluar. Bet, ambil bola keluar. Jangan bagi orang tak harapkan WA je. GA. Baik, get free.